welcome back to my channel. So, hari ni Aina nak buat dengan korang makeup from ELF, iaitu barang makeup murah daripada SHOPEE dan juga website dia sendiri. Aina dah pernah review sebelum ni dan ini adalah second time yang Aina akan review dengan korang. Okay, so hari ni Aina dah buka dah puasa dia. Sebenarnya tadi Aina nak record macam unboxing, tapi Aina tersilap sebab ada beberapa klip yang Aina rasa tak apalah, kita just buat makeup tutorial terus sebab Aina pun ala-ala nak keluar. So hari ni Aina akan cuba buat sehabis simple untuk kita keluar secara biasa je sebab kita nak pakai mask kan. So let's start. Ni Aina ada dapat dua jenis primer. Kau nampak tak? Macam mana kan? So yang ini adalah Poreless Putty primer. Yang ini untuk hydrating. Ya Allah sebut. Untuk hydrating. Nak buka dulu. Maksudnya bila dia tulis Poreless ni, maksud dia kalau korang ada lubang, dia macam a big coverage lah, okay? So dia punya texture dia macam ni. Aina rasa dia tak ada colour code yang ni. Dia tak ada warna. So kita akan letak. Okay, korang nampak kan? Korang nak dia texture dia just macam tu je. So sekarang Aina letak Aina primer ni lah. Dia rupa dia macam ni. So dia Aina ingat dia ada colour. Rupanya dia tak ada colour pun. Aina akan letak dulu Aina punya foundation and we'll be right back. Okay, kalau korang nampak sekarang Aina dah letak Aina punya foundation sendiri. Aina memang pakai foundation yang light je hari ni, iaitu Aina guna Siki Gemate. Okay, so sekarang Aina akan ke eyebrow kita. So eyebrow sekarang Aina ada brow dia macam brow cream. So yang dia rupa macam ni, isi dia dalam macam ni. Jadi sekarang punya trend, orang dah banyak buat macam orang kata sikat-sikat je tau. So Aina guna Benefit punya sikat ni. First Aina akan bentukkan dulu, and then baru Aina tolek sikit daripada sini dan fill in dekat dalam. So Aina ambil, kita fill in dekat dalam. See? Terang. So kita kena balance balik lah dia. Tebal gila. Dia punya warna ni Aina colek sikit je, tapi warna dia sangat pigmented. So Aina macam Aina tak lukis tau guys. Aina memang 100% pakai brush. So Aina just ni je lah, kita fill in kan sahaja. Okay guys, so sekarang ni Aina just nak bubuh satu colour je dekat eyelid Aina. So Aina nak guna eyelid primer. Dia macam untuk lock kan kita punya eyeshadow tu yang kita letak. So eyeshadow Aina hari ni Aina akan guna Mama punya daripada W7. So I'm gonna use this one. Wow, rupa dia comel. Cute je. So Aina letak macam ni lah. Kita isi je, kasi penuh. Korang kalau selalu sangat tak faham kenapa pentingnya primer, selain daripada kita nak lock kita punya eyeshadow ataupun any makeup dekat kita punya face, selain tu dia nak prevent lah, dia macam nak halang ataupun menjaga kita punya kulit daripada macam ada benda-benda yang colour-colour yang masuk. Maksud dia menjaga kulit kita. Itu nak cakap tu. Okay, so Aina letak sikit. Aina just macam swap macam tu. W7 palette. Sebab Aina tak dapat apa-apa palette hari ni, jadi Aina akan ambil satu colour je. So Aina akan guna colour macam some orange nude, warna yang agak slow tu.
Okay, simple kan? Nampak macam ada tak ada bayang-bayang macam tu je. Sebab dia tak nak terlalu over sangat lah. So Aina akan guna translucent powder ni dulu. Dia panggil kat sini HD powder. Okay, so dia ni macam apa, untuk bake kita punya face. Korang kalau malas makeup pun pakai foundation, make sure korang bake, okay? Kalau korang rasa je tak mampu nak beli yang mahal, korang beli yang murah ni pun boleh. Korang janganlah lupa nak bake sebab nak elakkan daripada kita punya muka jadi bercapuk sebab kita pakai foundation kan. Oh, cara buka dia kena pusing. Gitu. Sekejap. Dan peelkan kertas kat dalam ni. It's very secure. Okay, peel stiker dalam ni. Wow. So, kalau kata nak tutup, kita gitu je. Wow, nice. Okay. Okay, good. It's nice. Macam new packaging lah. Oh, terbelit. Okay, so kita bake. Bake ni jangan lupa guys. Korang jangan lupa, memang sebab dia penting. Kalau korang pakai apa-apa foundation pun, lepas tu janganlah lupa nak bake. Kalau korang rasa macam nak beli bedak baby ke apa ke, itu suka. Tahu tak? Sebab kalau tekstur bedak baby ni, dia ada warna. Dia akan nampak macam putih-putih gebu tu kan. Kalau kita guna translucent powder ni, dia tak adalah nampak gebu-gebu tu. Dia just nampak halus dan mulus je. Sebab itulah dia function dia berbeza. Okay? Tapi kalau korang tak kisah, boleh je guna je apa pun. Tapi itulah Aina nak bagi tahu function sebenar. Okay, function sebenar translucent powder ni supaya korang faham lah apa beza dia dengan bedak yang lain. Sebab korang macam bila pakai macam tak nampak beza pun Aina. Macam tu kan korang kata. Tapi sebenarnya berbeza. Next, Aina akan guna blush and bronzer powder dan contouring. Ini palette jenis macam ni Aina suka sebab semua dalam satu kan. Senang. Okay, nampak? So dia ada bagi cermin sekali. Love this, love. So kita akan buat shade lah. Aina just akan buat macam simple bayang-bayang, iaitu nak cut down my gemuk-gemuk ni. All the area yang gemuk gedempon ni. Okay, kau nampak? Aina sekarang dah tak kawal makanan. Bila lepas kita bersalin ni, kita kena banyak kawal makanan, kena banyak jaga badan sebab kita akan mudah naik Jadi Aina masih mengamalkan Aina punya yang cream lotion yang Aina pakai tu. Panas tu, Aina masih mengamalkan yang itu. Bila senggugut apa dia sedap kan. So Aina akan ada new routine, jadi korang boleh subscribe Aina and stay tuned for my next routine. Aina rasa rutin-rutin Aina selepas ni, kalau korang yang tak kahwin lagi pun korang boleh ikut sebab it prevent korang daripada sebelum terjadi, cegah sebelum jadi. So okay, sekarang Aina nak kecilkan this area. Aina nampak makin gemuk sebab Aina pakai tudung ni juga. Tak nak aku gemuk. Okay. So, kita teruskan area ni. Okay, so untuk hidung. Kita colour gitu. Sepas-sepas. Okay, korang boleh, di warna dia macam very natural. So korang boleh letak sebanyak mana korang nak. Macam sekarang Aina dekat kampung, brush Aina tak ada, tak banyak. Jadi Aina just bawa Aina guna brush mama, menggunakan skill yang mana ada je. Maksud dia walaupun dengan satu brush yang gemuk ni, korang tetap juga boleh contouring dia. Okay, korang jangan rasa benda tu macam tak ada brush contouring, tak boleh nak contour. No. Boleh je. Okay, Aina macam nak cut down, nak bagi macam ada nampak dimension macam tu.
tiba-tiba kan. Tiba-tiba nampak macam kurus. Ni semua trik lah. I nak ambil colour merah ni. Okay, lepas tu letak on the cheek. So sekarang tarik depan balik. Okay guys, so sekarang ni Aina nak guna this one, iaitu Lip Lacquer. Yang ini bagi Aina dia macam nak moistkan lips kita kan. So Aina akan guna ni dulu sementara dia macam merawat bibir. Okay, dia ada bau sikit tapi okey lah, tak teruk sangat. Kalau korang yang macam nak buat bagi jadi bibir korang glossy, korang letak matte colour. Mana Aina tak ada warna matte colour sekarang. Korang letak matte colour, lepas korang letak dia terus jadi macam korang pakai lip gloss. Itu function dia benda ni. Okay, so Aina dah macam bagi dia lembab. Sekarang Aina nak balik ke mata. Aina nak buat eyeliner sikit. Aina nak pakai mascara sikit. And we'll be right back. Okay. Okay guys, so sekarang Aina guna si Kiga lip tint. Aina just letak dekat dalam. Okay, so Aina nak tukar tudung. Okay. Cak! Lempang je, senang. Gitu. Kita punya tip-tip terlekat pula. Okay guys, so ini sahaja tutorial Aina dengan ELF. Macam biasa, Aina tak pernah disappointed pun dengan diorang. Cuma this time Aina sebenarnya kagum sikit dengan primer muka dia. Sebab primer muka dia ni agak rasa macam tak best. Primer muka dengan dia punya ni, primer ni rasa macam tak best. Tapi bila dah pakai sekarang, Aina rasa macam ada a thin layer yang membuatkan muka Aina nampak smooth. Lepas tu Aina guna top up pula dengan ni kan, loose powder dia. So Aina rasa macam okey. Macam okey. Sebab Aina punya si Kiga ni memang dia tak matte. Dia memang akan nampak lah kita punya sepatutnya dia akan nampak macam ada sikit-sikit ketak. Bukan ketak, dia macam lubang-lubang macam tu. Dia akan nampak sebab dia tak full coverage pun. Tapi dia punya powder ni dia boleh blurringkan benda tu. Korang nampak macam very smooth kan sekarang. Itulah Aina pun nampak macam okey. Cuma untuk contouring palette dia warna tu terlalu neutral sangat. So Aina rasa macam it's just fine. Tapi kalau korang nak buat over macam terlalu makeup sangat, it's not good lah. It's not nice to have this one palette. And then untuk eyebrow ni Aina just macam saya cakap tadi, Aina pinjam brush ni sebab Aina tak ada apply barang lain kan. Aina pinjam brush untuk Aina penuhkan. Lepas tu Aina just guna this one. Memang pigmented gila, korang boleh tengok. Aina colet banyak mana je masih. Tapi dia punya colour, ini colour medium brown. Tapi dia punya warna tu terlalu ni sangat, macam terang gila. So Aina patutnya dia kena tone down sikit. Macam seram kan, sebab dia tebal sangat. Lepas tu dia memang stick sebab dia macam can hold. Kalau Aina tengok balik packaging dia ni, dia cakap lock on liner and brow cream. Maksud dia boleh lock korang punya brow sebab dia tak bergerak tau. Dia macam jadi kaku. It's nice. Untuk this one Aina dah pernah ada sebenarnya. Jadi Aina pun tak nak urai panjang-panjang sebab Aina dah ada pun. Aina dah tahu dia memang nothing special. Tapi ya, korang boleh ada ni kalau korang macam tak minat nak beli lip gloss kan. Lepas tu korang nak buat bagi bibir korang nampak macam shining macam tu, korang boleh ada benda ni. Okay, Aina dah pernah ada dah kat rumah. So Aina rasa for win my hati adalah primer muka dan juga loose powder dia. Benda loose powder. Dua ni yang memenangi hati Aina daripada all of these products kali ni. Okay, so itu saja untuk makeup kita yang simple from makeup murah. Jadi kalau korang nak dapatkan produk ELF, korang boleh pergi ke website dia orang. Link semua Aina letak dekat bawah. Dan juga korang boleh dapatkan di Shopee pun. Aina letak link dekat bawah. Yelah, Aina tahu semua orang sangat perlu tahu dekat mana. Aina pernah review benda ni sekali baru. So
So Aina harap lepas ni Aina dapat boleh review lagi untuk this kind of brand. Jadi kalau korang ada brand lagi yang korang nak Aina review dan korang rasa macam tak bosan nak tengok Aina buat makeup tutorial, Aina minta sangat korang pergi link dekat bawah, korang follow Aina dekat Facebook Aina, Facebook page. Korang boleh follow dekat Facebook dan juga Facebook page sebab dua-dua tempat tu Aina tengah belajar untuk update dan juga TikTok. Okay, Aina tak boleh nak fokus semua benda dalam satu masa. Jadi Aina cuba belajar untuk adili lah. Okay, so itu saja untuk hari ini. Thank you so much for watching this video and don't forget to give me the huge thumbs up if you like, and yeah, see you guys soon in my next video. Bye! Jangan lupa 12-12 ni dapatkan produk AF kegemaran korang.